Hai, saya adalah seorang pakar dietetik. Saya ingin berkongsi dengan anda cara-cara untuk mengurangkan pengambilan natrium anda. Pertama sekali, marilah kita memahami apakah natrium. Natrium adalah mineral di dalam badan yang membantu fungsi tubuh, terutamanya pengimbangan cecair, isi padu darah dan tekanan darah. Pernahkah anda berfikir mengapakah pengurangan natrium dalam diet anda itu penting? Jika anda mempunyai penyakit jantung atau buah pinggang, pengambilan natrium yang berlebihan boleh mengakibatkan pengumpulan cecair dalam badan. Jika anda mempunyai masalah tekanan darah, berlebihan pengambilan natrium akan menjejas kawalan tekanan darah dan meningkatkan risiko strok. Juga anda, apakah saranan pengambilan natrium seharian? Saranan pengambilan natrium sehari adalah 2000 mg atau kurang daripadanya. Ia bermaksud satu atau kurang daripada satu sudu teh garam. Mengehadkan pengambilan natrium dari makanan proses, awet dan perisa kepada tidak melebihi setengah sudu teh. Walaupun bahan perisa ini dihidangi dalam kuantiti yang kecil, ia boleh melebihi pengambilan garam seharian anda. Ini adalah contoh makanan proses yang mengandungi kandungan garam tinggi. Tahukah anda, mengambil satu mangkuk mi siam atau mi udang boleh melebihi saranan pengambilan garam seharian? Sekarang, saya ingin berkongsi tip-tip untuk mengurangkan pengambilan garam dalam diet anda. Pertama, pilihlah makanan segar daripada makanan proses kerana ia mengandungi kandungan natrium yang lebih rendah. Apabila menyediakan makanan, mengehadkan penggunaan garam dan perisa. Rasa makanan anda sebelum menambah garam atau bahan perisa. Gantikan garam atau bahan perisa dengan herba natural dan rempah ratus. Apabila makan di luar atau memasak, pilihlah nasi putih daripada nasi berperisa. Apabila makan, elakkan pengambilan sos pencincar dan kuah. Mengehadkan kuah dalam nasi anda dan elakkan sos pencincar seperti kicap dan sos cili. Elakkan sup atau kuah dalam makanan anda. Apabila membeli makanan, jangan lupa untuk membaca label produk makanan. Perhatikan simbol pilihan sihat yang menyatakan lower in sodium. Pilih produk makanan yang menyatakan reduced salt, low salt atau no salt. Akhirnya, cuba kurangkan pengambilan garam secara beransuran selama 6 hingga 8 minggu. Membenarkan deria rasa anda menyesuaikan diri dengan makanan natrium yang rendah. Jangan lupa untuk mengambil bahan bacaan diet rendah natrium dari pakar penjagaan kesihatan anda. Letaklah ia di dapur anda agar mudah dirujuk. Terima kasih kerana menonton. Sila bertanya dengan pakar dietetik anda untuk informasi selanjutnya.